Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar? Cikgu berharap murid-murid dalam keadaan yang sihat. Makanan adalah keperluan asas untuk manusia. Tanpa makanan, kita tidak dapat hidup. Namun, makanan yang telah rosak boleh memudaratkan kita jika kita makan. Makanan boleh rosak jika dibiarkan terdedah untuk tempoh masa yang lama. Apakah yang akan berlaku kepada buah stroberi yang dibiarkan di atas meja untuk tempoh masa yang lama? Stroberi itu akan bertukar warna. Mari kita lihat beberapa gambar makanan yang telah rosak. Contohnya, gambar ikan yang telah reput atau busuk. Gambar susu yang basi atau berbuih. Gambar oren yang berkulat. Gambar roti yang berkulat. Adakah anda tahu ciri-ciri makanan rosak? Ciri-ciri makanan rosak. Berbau busuk. Rasa masam. Berubah warna. Berubah bentuk.
gulat. Apakah sebab makanan menjadi rosak? Makanan yang rosak adalah disebabkan oleh mikroorganisma. Mikroorganisma ialah benda hidup yang boleh hidup dan membiak dalam beberapa keadaan. Keadaan yang sesuai untuk mikroorganisma membiak ialah suhu yang sesuai, keadaan asid yang sesuai, khasiat, udara, air. Mikroorganisma boleh membiak apabila suhu persekitarannya sesuai, iaitu 37 darjah Celsius. Mikroorganisma tidak akan membiak pada suhu 0 darjah Celsius. Kebanyakan mikroorganisma akan mati apabila suhu persekitaran mencecah 100 darjah Celsius. Mikroorganisma juga memerlukan keadaan asid yang sesuai untuk membiak. Mikroorganisma tidak akan membiak ke atas makanan yang berasid. Makanan yang dijeruk dicampur dengan cuka tidak akan rosak. Murid-murid perlu tahu bahawa mikroorganisma memerlukan air, udara, khasiat, asid dan suhu yang sesuai untuk hidup. Jika salah satu daripada keadaan itu tiada, mikroorganisma tidak dapat hidup atau membiak. Cikgu berharap di akhir pembelajaran ini, murid-murid dapat memahami tentang pengawetan makanan. Hingga kita berjumpa lagi, selamat belajar!